Yahudi Malaysia adalah istilah yang digunakan untuk merujuk kepada orang-orang Yahudi yang tinggal di Malaysia. Sejumlah kaum ini pernah hidup secara terbuka di negeri Pulau Pinang sehingga ke akhir tahun 1970-an. Mereka juga pernah tinggal di negeri lain, terutamanya di Negeri Sembilan dan Melaka. Orang Yahudi Malaysia terdiri daripada keturunan Yahudi Sephardi, Mizrak dan Cochin. Sejarah Yahudi Malaysia. Perhubungan pertama antara masyarakat Yahudi dan masyarakat di Tanah Melayu bermula pada sekitar kurun ke-9 yang bermula di Lembah Pujang. Pada abad ke-18, kaum ini dijumpai di Bazar Kosmopolitan, Melaka. Kemunculan Yahudi Baghdad di Pulau Pinang berkemungkinan besar disebabkan oleh kemajuan perniagaan dan perdagangan yang diuruskan oleh British pada sekitar kurun ke-19. Keadaan ini telah menarik perhatian saudagar Yahudi seperti Sassen dan Meyers dari India. Ada juga yang mengatakan terdapat penghijrahan secara beramai-ramai orang Yahudi dari wilayah Baghdad Uthmaniyah ketika pemerintahan Dawud Pasha pada tahun 1816 hingga 1831. Ezekiel Aaron Manasseh merupakan orang Yahudi pertama yang tiba dan mendiami di Tanah Melayu. Menurut sumber, Manasseh mengamalkan kehidupan dan budaya Yahudi selama 30 tahun sebelum hingga selepas Perang Dunia Pertama. Ketika itu, populasi masyarakat Yahudi yang berhijrah dan mendiami Tanah Melayu semakin meningkat. Ketika Jepun menyerang Tanah Melayu, masyarakat Yahudi telah dipindahkan ke Singapura dan sebilangan daripada mereka telah dibunuh dan dikebumikan ketika pendudukan Jepun. Selepas peperangan, majoriti masyarakat Yahudi Tanah Melayu telah berhijrah ke Singapura, Australia, Israel dan Amerika Syarikat. Pada tahun 1963, hanya terdapat sekitar 20 keluarga yang tinggal di Malaysia. Demografi orang Yahudi Malaysia. Berikut merupakan rajah bancian umum petempat Yahudi di Pulau Pinang dari 1881 hingga 1941. Sebelum 1970, dianggarkan terdapat 100 orang Yahudi di Malaysia dan kebanyakan mereka adalah pelarian dari Rusia. Hampir semua daripada mereka telah menganut agama Kristian atau telah berhijrah ke negara lain disebabkan oleh semangat anti-Semitik yang kuat dan dasar anti-Israel yang diperkenalkan oleh kerajaan Malaysia sejak tahun 1970-an. Majoriti masyarakat Yahudi Malaysia boleh berkomunikasi di dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan terdapat sebilangan daripada mereka boleh bertutur di dalam bahasa Yiddish, Parsi, Ibrani dan Arab. Legasi Yahudi Malaysia. Terdapat 3 legasi orang Yahudi di Malaysia, antaranya adalah tanah perkuburan, rumah ibadat dan nama jalan. Tanah perkuburan Yahudi di Pulau Pinang telah ditubuhkan pada tahun 1805 dan dipercayai merupakan tanah perkuburan Yahudi yang tertua di Malaysia. Berukuran 38,087 kaki persegi, ia terletak di Jalan Zainal Abidin. Kubur tertua di situ adalah kubur Puan Shoshan Levi yang bertarikh 9 Julai 1835. Dianggarkan terdapat 106 buah kubur dan kubur yang terbaru di situ adalah ketika tahun 2011. Tanah perkuburan ini dibina khusus untuk masyarakat Yahudi di sini. Satu-satunya rumah ibadat Yahudi di Pulau Pinang yang terletak di Jalan Nagore telah ditutup pada tahun 1976. Penutupan ini adalah disebabkan masyarakat Yahudi yang pada ketika itu tidak dapat melakukan ibadat minyan. Jalan Yahudi merupakan sebuah jalan di Pulau Pinang yang terletak di kawasan majoriti masyarakat Yahudi. Jalan ini merupakan jalan kecil yang terletak di antara Jalan Burma dan Jalan Macalister di Jamestown. Kini, nama jalan tersebut telah ditukarkan kepada Jalan Zainal Abidin dan ini telah memadamkan salah satu legasi kewujudan Yahudi di Malaysia. Orang Yahudi Malaysia. Terdapat beberapa orang Yahudi yang dikenali seperti David Marshall, Gary Braut, Ezekiel Manasseh dan Modi Mordechai. David Marshall. Walaupun beliau penduduk Singapura, beliau memainkan peranan yang penting dalam kemerdekaan Malaya dan merupakan warga negara Malaysia apabila Singapura menjadi sebahagian daripada Malaysia dari tahun 1963 hingga 1965. Beliau juga hadir pada rundingan Damai Baling 1955 antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dan Parti Komunis Malaya. Gary Braut berasal dari New York dan telah menetap lebih dari 24 tahun di Kuala Lumpur.
Beliau meninggal dunia pada 14 Januari 2013 dan dikebumikan di perkuburan Beth Moses, New York. Ezekiel Manasseh, penduduk terawal yang pernah direkodkan di Pulau Pinang. Modi Mordechai, penduduk terakhir di Pulau Pinang dan meninggal dunia pada umur 89 tahun pada 15 Julai 2011. Setakat itu saja info berkaitan orang Yahudi yang ada di Malaysia. Terima kasih kepada anda yang menonton video ini. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Jom berubah bersama.